Baik. Um Pada ayat yang mulia ini sebagaimana disebut sebelumnya bahawa ada di antara tentera Islam yang tawallau yang berpaling ya. Yani meninggalkan Rasul sallallahu alaihi wasallam pada masa itu. Yang dimaksud dengan al taqal jam'an al jam'an dua pasukan musyrikin dan mukminin pada perang Uhud itu ya al jam'an di sini dua pasukan tentera muslimin dan musyrikin yakni pada peperangan Uhud istazallahum syaitan apa yang mereka lakukan itu hanya digelincirkan oleh syaitan Um, Bibadima kasabu, kerana disebabkan kesalahan yang telah mereka lakukan masa lalu. Dari ayat yang mulia ini, seolah-olah syaitan tidak punya kekuatan dan kemampuan untuk menjermuskan manusia pada kebinasaan pada dosa dan kesalahan melainkan kerana bi ba'dhi ma kasabu melainkan kerana kelemahan manusia itu sendiri di antara kelemahan manusia ialah mengikuti hawa nafsu apabila seseorang mengikuti hawa nafsu maka itu diambil kesempatan oleh syaitan untuk menjerumuskan ia lebih lagi teruk, lebih lagi dalam. Istazan lahum syaitan. Dijerumuskan ke dalam jurang yang lebih lagi, dalam lebih lagi teruk. Jadi syaitan itu hanya akan mampu mengganggu, menipu dan mempengaruhi orang-orang yang lemah iman mereka. Okay. Perhatikan Biba'adhi ma kasabu Kerana sebab disebabkan Oleh kesalahan dosa yang mereka lakukan Jadi maknanya orang yang melakukan dosa Orang-orang yang lemah imannya So diambil kesempatan Kelemahan tersebut oleh Syaitan untuk Semakin lagi Menjerumuskan Seseorang ke dalam perbuatan maksiat ataupun dosa. Dan antara kelemahan yang sudah disebut tadi adanya nafsu pada diri manusia atau disebut fujur ya dalam surah 91 yang pernah kita rujuk surah Asy-Syams pada ayat yang ke-8 fa fujuraha wa taqwaha Jadi nafsu itu nafsu adalah merupakan tempat syaitan untuk membisikkan dosa kepada manusia yang Allah sebut dalam surah An-Nas allazi yuwaswisu fi sudurin nas yang membisikkan kepada manusia. Jadi pada asalnya karena kelemahan manusia itu sendiri. Kelemahan yang ada pada manusia diambil peluang dan kesempatan oleh syaitan istazalla tadi istazallahumasyaitan semakin lagi makin lagi dalam dalam melakukan dosa dan kesalahan okay. sebenarnya bagi orang-orang yang kuat imannya mereka tidak akan <coughs> terganggu dan tidak dapat di dipengaruhi oleh syaitan hanya orang-orang yang lemah saja dalam sebuah hadis riwayat Imam Ahmad <coughs> juga Imam Al-Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Dalam hadis itu Rasulullah SAW menyatakan inna syaitana yajri min ibni adam majrad dam. Sesungguhnya syaitan itu dia lari atau menyusup pada manusia ini melalui apa? Perjalanan darah. So itu yang disebut jiwas wis fi sudurin nas melalui perjalanan darah tadi. Okay. So, so balik pada kalimah inna mastazallahu syaitan bi ba'dhi ma kasabu. Jadi bagi orang yang kuat imannya tidak ada kuasa bagi syaitan untuk menyesatkannya. Kerana syaitan itu pernah memberitahukan seperti yang Allah sebutkan dalam Al-Quranul Karim bahawa kata syaitan melainkan mafhumnya hamba-hambamu yang mukhlis saya tidak ada kekuatan untuk menyesatkan mereka. Dan apa yang dilakukan oleh syaitan dalam Menyesatkan manusia ini sebenarnya tidaklah punya kekuatan yang besar sangat. Seperti yang perkataan syaitan. Yang Allah bagi tahu pada kita dalam surah 14. Surah Ibrahim salam Ayat 22. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala syaitanu. لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم تقول كلمة بريكوتني الشيطان بركاته من فرمان الله لسني وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي itu kalimahnya. Wa ma kana liya alaikum min sultan Kata syaitan sesekali ya, Sekali-kali tidak ada kekuasaan Kemampuan bagiku terhadapmu wahai manusia Illa kecuali Melainkan hanya sekedar Anda'atukum Aku menyeru kamu Dengan seruan yang sikit saja Lemah bahkan Fastajabatum li Lalu kamu mematuhi seruanku ini ya, sebenarnya syaitan tidak punya sultan Tidak punya kekuasaan untuk Menyesatkan hamba Allah yang mukmin yang mukhlis Yang kuat imannya Jadi Syaitan hanya mampu Mengganggu, membisikkan kejahatan Dan menjerumuskan seseorang ke Dalam maksiat Hanya ke atas orang-orang yang Lemah iman mereka So oleh itu Uh, agar supaya tidak uh, dapat dipengaruhi oleh syaitan, maka setiap mukmin kita mesti berusaha untuk menguatkan kualiti iman kita dengan cara tentu menuntut ilmu yang hak dan kemudian ilmu itu diamalkan dan berterusan dalam keadaan taqarruban ilallah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Okay. Antara lain ialah selalu membaca Al-Quran, mentilawa Al-Quran, mendadaburi maknanya, memahami arahan-arahan Allah, melaksanakannya. Ini saya orang-orang yang seperti ini tidak akan mampu dijerumuskan oleh syaitan. Sebaliknya pada surah 43 ayat 67 sesiapa yang wa mayyashu pada surah sorry bukan 67 surah 43 ayat yang ke uh, 36 sorry ya minta maaf surah 43 ayat 36 nah, itu ayatnya Bismillahirrahmanirrahim wa may ya'shu 'an dhikril rahman nuqayyid lahu syaitana fa huwa lahu qarin Dengar di situ. Barang siapa yang berpaling dari pengajalan Allah yang maha pemurah yakni Al-Quran Siapa yang berpaling dari Al-Quran Kami akan adakan baginya Syaitan yang akan Menyesatkannya Lalu maka jadilah syaitan itu Korin dia Teman yang selalu menyertainya oh, Na'udzubillah Penyebabnya ialah zikr ya zikrar rahman itu saja penyebabnya. Lupa kepada Allah maka diambil peluang oleh syaitan. Okey, orang yang selalu berada dalam disobedient, maksiat terhadap Allah maka syaitan mengambil peluang. Tapi bagi orang yang sentiasa hubungannya dengan Allah berterusan, tidak ada authority bagi syaitan untuk menyesatkannya. Okey. Soal itu kita berusaha untuk menguatkan Iman kita... Sebagai... Uh, cara... Untuk... Uh, terhindar dan terlepas daripada... Bisikan syaitan... Yang memang syaitan itu adalah musuh... Manusia yang paling nyata... Eh? Inna syaitan alakum adu... Sebenarnya so, syaitan adalah... Musuh bagi kamu... wa mubin... So ini antaranya... Kalau orang yang sentiasa... Ya'asyur an zikr rahman nuqayyad lahu syaitan fa huwa lahu qarin sebaliknya orang yang sentiasa istiqamah dalam iman mereka imannya kuat istiqamah dalam menjalankan ketaatan sentiasa berada dalam uh, apa atmosfer keadaan yang sentiasa ingat kepada Allah maka yang akan menjadi qarin mereka adalah para malaikat yang ditugaskan Allah seperti mana dalam Surah 41 ayat 30 dan 31 Di dalam surah Fussilat Bismillahirrahmanirrahim Ayat yang ke 30 Innal-ladhina qalu rabbunallah Thumma istaqamu Tatanazzalu alaihimul malaika Alla takhafu Wala tahzanu wa abshir bil jannati allati kuntum tu'adun ayat berikutnya nahnu auliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah so ada dua jenis qarin ada qarin dari kalangan malaikat dan ada dari kelompok golongan syaitan so, jadi dia bergantung kepada kuat atau lemahnya iman seseorang sebenarnya syaitan tidak punya kuasa apa-apa eh untuk menyerumuskan manusia melainkan manusialah yang mengikuti eh kehendak syaitan apabila manusia itu memperturutkan hawa nafsunya